Abang cakap Mami. Dekat siapa? Dekat Mami Daddy. Okey, lagi cakap lagi. Abang dekat mana ni? Apa namanya? Dah. Nanti lagi. Ini tempat abang main. Makan dulu. Makan banyak-banyak biar gemuk. Okay, naik yang tu lagi bang. Naik dari belakang situ. Cepat. Tiba je cakap macam tu Suruh Tante Nana cepat sikit. Jom. Tidak terbuat kan? Tidak salah.
Tak, satu sebelah lagi, sebelah lagi. Sebelah lagi tu. Sebelah. Sampai merah hot lead. Let's go. Jom, abang dulu, gerak dulu bang. Jalan dulu, jalan. Bye bye dulu. Mari kita pergi sini bang. Lajunya dia. Kita beli yang ni lah. Yang RM3. Berapa banyak dia? 1, 2, 3 boleh. Sekejap tunggu, dah beli yang mana? Yang purple tu bang. Purple. Satu je. Purple nak. Okay. Purple, okay. Minat air. Sini bang. Cepat. Ni babysitternya.
dengan Tante Nana. Tengok tu, Mak. Tengok depan. Semalam main okey je. Eh, Domino macam tu. Tak nak dah, main dah. Boleh ya. Tak mahu. Main lagi. Cukuplah untuk hari ini. Dia pun dah berpeluh dah. Abang happy tak? Happy. Happy. Malaka. Ni dekat tu belakang. Let's go. Buka lah. Abang tekan naik. Penat tak? Dia tertawa di CCTV ke atas. Abang pegang ni, bang. Let's go. Kejar dia. No. Kita boleh masuk rumah. No. Mari. Dah penat dah. Kita kena masuk dalam dah. Macam ni. Bye-bye dulu. Tutup bye-bye kamera dulu. Kita kena apa, bang? Bye-bye. Hmm? Wash hand. Jom. Basuh tangan. Jom. Wash tangan. Ya, pakai sabun dah. Mama, selamat.
Okay dah.